Hello, hello, hello everyone. Kita nak cerita sikit pasal baru keluar daripada movie tadi sebenarnya. Movie Mechanic Resurrection. Kuat sikit. Resurrection. Resurrection. Itulah. Movie yang berlakon pelakon daripada orang yang top-top juga. Siapa yang main karakter ni tadi? Jason Statham. Jason dulu lo? Jason Statham. Dia botak tu yang selalu berlakon dia macam cool-cool gila, muka macam tak ada perasaan segala macam. So movie tu aku usually yang kutuk-kutuk movie selalu ni aku yang akan selalu bash kan. Movie ni buruk ke apa, tapi finally movie kali ni kedua-duanya aku dan awak aku dua-dua setuju macam movie ni teruk. Tapi jalan cerita dia okey, cuma dia punya kualiti je. Ya, dia punya kualiti terlalu, nak cakap terlalu tak? Macam rating Malaysia punya, tahap Malaysia punya cerita. Ya, yeah, and kita orang nak tengok cerita ni pun pasal semalam masa tengah pilih macam hari ni tengok wayang apa segala. Dia kat nombor satu, dia rating nombor satu minggu ni. So kita macam, oh nombor satu confirm dah macam not bad kan. Macam at least ada lah sikit quality. But kosong. Tak ada. Green screen dia teruk. Pelakonnya, okay main character ni okay. Main character ni pelakon dua-dua expert. Tapi dia punya side character dia, set character ni memang teruk sangat. Aku rasa disebabkan movie ni ada dalam 15 minit hingga 15 minit, 20 minit macam tu. 15 hingga 20 minit dia ada berlakon kat Malaysia. Dia berlakon kat Perak, Kedah. Kedah dengan Penang dia ada berlakon sikit kat Malaysia itu kot, disebabkan dia macam famous sikit. Tapi ada satu scene kan dalam penjara tu lah, sampai aku sendiri tak tahu dia cakap bahasa Melayu ke bahasa Indon. Tak tahu sangat. Nak duduk kat Malaysia lah, bahasa Melayu dia pelik. Baku gila. Kejar dia. Cepat sikit. Awak buat apa kat sini? Polis tau. Polis. Tapi batch polis tu bukan polis Malaysia tu. Macam tak kira kan? Dia buat macam baju tu macam baju polis Malaysia, tapi macam kan rencana tu macam bukan. Tak perasan dia buat sendiri kot. Penjara tu pun macam pelik. Penjara tu pun macam dia tak wujud sebenarnya, nampak gaya je lah. And bukan sekadar tu je yang tak bagus, tapi green screen je lah yang betul-betul bagi nampak sangat. Eh, dah pasal malam lah. Lagi ke? Lagi pasal malam tak? Lagi pasal tak? Belum buka lagi. Belum buka? Orang nak cari barang basah. Nak pergi CS ke? Boleh juga. Kita cerita. So itu benda lain pula gini cerita. So green screen ni memang nampak sangat obvious teruknya. Ada sekali tu dia macam bayangkan macam ada Sydney Australia, ada macam stadium durian tu, still tak tahu lagi nama ni apa. So dia macam ada helikopter terbang lah, terbang macam keluar daripada belakang, patut keluar ke depan, patut off screen segala. Nampak sangat yang apa tu cara sorry aku nak U-turn so nampak sangatlah cara dia buat green screen. Usually aku yang macam nampak sikit apa tu green screen ni segala, tapi ni awek aku sendiri nampak macam oh this is obvious green screen. Memang teruk sangat. Patut aku rasa disebabkan tu juga bajet ni memang low, pasal kebanyakan shot yang dia ambil macam shot dia terbang ke dia atas, dia dekat ke main character ke. Kadang-kadang kita nampak dia punya stabilization. Dia macam, ingat tak kalau kita record patut dia stabilize, dia macam buruk, macam nampak sikit gegar kan. Nampak sangat-sangat, ada 4-5 kali aku rasa movie ni dia buat stabilization yang aku rasa terlalu teruk. So tak lah, ada benda lagi nak cakap dengan movie ni. Movie ni tak best. Jalan cerita okey. Rasanya kalau pun 10 dapat 5 je kot. Oh, 5 kasi. Tinggi tu. Okey lah, jalan cerita. Ini pasal cerita je lah. Pasal lelaki tu handsome tu. Hero cakap sekarang. Oh, cakap pasal hero. Siapa yang orang jahat tu? Yang diselamatkan tu ialah sekali. Yang Man in Black tu, siapa nama lelaki tu? Tak. Tu kan tahu tadi. Oh, alamak, dia keluar baca dia sustainer tu handsome. Ya, nak boleh bikin handsome dia.
Ada satu pelakon, satu screenshot kalau tengok trailer dah nampak lah. Kan Man in Black kan ada yang black, lepas tu ada yang man. Yang lelaki seorang tu, dia berlakon sekali dalam cerita ni tapi dia nampak tua sangat. Tua gila. Nampak tua gila. Macam dah boleh ditanya. Orang tua yang ada penyakit diabetes. Dah lah pakai anting-anting, so nak lagi yang nampak macam nampak awkward. Macam penjahat cerita Hindustan. Ah yes, memang nampak pasal penjahat cerita Hindustan. Okay, tu dah keluar, so okay tu. So aku rasa kalau korang nak tengok movie ni, pakcik ni nak keluar. So kalau korang nak tengok movie ni, better tengok hari Rabu. Pasal hari Rabu dia murah sikit. Tak berbaloi untuk tengok full price. Tapi kalau korang suka, siapa nama perempuan? Jessica Alba. Jessica Alba. Kalau korang suka sangat dengan Jessica Alba, ada sex scene sikit, korang boleh tengoklah movie tu. Tapi aku cakap memang tak recommend sangat. And tu je kot. Aku rasa lepas ni kalau kena tengok movie lagi, akan buat macam ni lagi. Tak tahu nak buat ke tak, pasal dia tak nak tunjuk muka. Tua gelap. Tua tak nampak. Oh my god, censored. See you guys in the next episode. Bye. Tunjuklah tu. Tak ada. Sini, sini. Wait, wait. Bukan kuih. Wait. Dah kita gelap. Bye.